Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Terima kasih Tuan Pengerusi, kemudian ahli jawatankuasa Surau Khalid Ibn Walid, sidang hadirin, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudara, saudari-saudari, sahabat-sahabat, adik-adik yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian. Kita merafakkan setinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala, dipertemukan pada malam ini satu majlis ilmu, majlis yang Nabi sallallahu alaihi wasallam namakan ia sebagai raudhatun min riyadil jannah, taman daripada taman-taman syurga, sebagaimana disebut di dalam satu hadis. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Qalu ya Rasulullah, "Ma riyadul jannah?" Qala hilaqatul dzikr. Iaitu apabila kamu melalui taman daripada taman-taman syurga, maka hendaklah kamu duduk sejenak, mendengar, mengambil manfaat daripada mutiara-mutiara yang disampaikan di dalam majlis ilmu tersebut. Para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in bertanya, apakah itu taman-taman syurga? Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, hilaqatu dzikri, majlis yang ada padanya usaha-usaha untuk mengingatkan manusia tentang agamanya, mengingatkan manusia tentang Tuhannya, penciptanya, mengingatkan manusia tentang tanggungjawabnya sebagai seorang Muslim di atas muka bumi. Sidang hadirin, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, surau yang indah, setakat ni yang terbesar, surau terbesar yang pernah saya hadiri sepanjang hidup saya. Setakat ini yang saya ingat, ini surau yang terbesar. Kita dah dengar biasanya surau ni saiz dia mungkin tak sampai 1/3 pun daripada saiz surau ni. Dan nama surau pun menarik, Khalid Ibn Walid, seorang panglima perang. Sesuailah ia ditegakkan dan dibina di dalam satu tempat polis yang menjaga keselamatan negara sesuai dengan semangat juang Khalid Ibn Walid, panglima tentera Islam yang inginkan syahid, yang cintakan syahid, namun ketetapan Allah Subhanahu wa taala mendahului kehendak beliau apabila beliau radhiyallahu anhu wafat di atas kakinya. Sidang hadirin, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, berbicara tentang akhlak, berbicara tentang akidah, akidah murni, akhlak terpuji. Suka kita kembali menyingkapi sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila baginda sallallahu alaihi wasallam berada dalam satu peperangan yang terkenal dalam sejarah Islam, iaitu peperangan Badar. Peperangan Badar. Seorang sahabat Nabi yang bernama Umair Ibnul Hammam, Umair Ibnul Hammam, apabila mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dan melaungkan perkataan, "Qumu ilal jannati allati 'arduha as-samawati wal ard." Bangkitlah kamu semua menuju ke syurga yang luasnya seluas langit dan bumi. Maka Umair ibn al-Hammam bila mendengar perkataan Nabi SAW lantas menyebut, "Bakhin, bakhin, bakhin, bakhin." Maka kata Nabi SAW, "Ma yahmiluka ala qawlika bakhin, bakhin." Apakah yang menyebabkan engkau menyebut perkataan bakhin, bakhin? Bakhin, bakhin ini perkataan yang menggambarkan gembira, seronok, bersemangat dan tidak sabar-sabar. Maka kata Umair ibn al-Hammam, "Uridu an akuna min ahliha." Aku ingin menjadi salah seorang daripada ahli syurga. Tuan-tuan dan puan sekalian, kata Nabi SAW, "Anta min ahliha." Sesungguhnya engkau adalah daripada kalangan ahli syurga. Tuan-tuan, perang Badar seperti mana yang kita ketahui berlaku di dalam bulan Ramadan al-Mubarak dalam keadaan berpuasa. Waktu seruan Nabi SAW agar para sahabat bangkit untuk mulakan peperangan, untuk mulakan serangan, hampir masuk waktu berbuka. Umair ibn al-Hammam bila mendengar perkataan Nabi SAW, "Sesungguhnya engkau merupakan ahli syurga," dia keluarkan tamar, beberapa biji kurma daripada koceknya, lalu dia melihat kepada tamarnya dan dia berkata, la in huyitu sa'akuluhunna. Demi Allah, sekiranya aku hidup, aku akan makan biji-biji tamar, kurma-kurma ini, tamar-tamar ini. Dia pegang tamar ni, dia genggam, kemudian dia buang, dia letakkan. Maknanya dia kata, kalau aku hidup, aku akan patah balik, lalu aku akan makan tamar-tamar ini. Lalu dia keluar dari perang, faqatala wa qutil. Dia keluar dari perang dan dia gugur syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Hadis diriwayatkan oleh al-Imam Muslim di dalam sahihnya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya bukan nak cerita kisah perang, tapi saya nak cerita tentang kekuatan, keteguhan akidah seorang sahabat Nabi radhiyallahu anhu. Itu contoh bagaimana keimanannya, kepercayaannya tentang syurga, kepercayaannya tentang hari akhirat yang menjanjikan sesuatu yang pasti daripada dunia. Lapar hanyalah kunat di dunia. Keindahan, kemewahan, kekayaan, wang ringgit hanya simbolik di atas muka bumi. Dalam erti kata, ia hanyalah perhiasan yang sementara, bukan sesuatu yang pasti, bukan sesuatu yang kekal abadi. Buktinya keimanan sahabat Nabi tadi. Tuan-tuan dan puan sekalian, bagaimana kepercayaannya, bagaimana akidahnya membentuk sikapnya, bagaimana akidahnya membentuk semangatnya, bagaimana akidahnya membentuk tindakannya dan membentuk akhlaknya, menjadikan dia orang yang mentaati Allah Subhanahu wa taala dan Rasul sallallahu alaihi wasallam lebih daripada segala sesuatu. Dahsyat apa yang Nabi buat. Nabi bagi makan apa? Kismis, kurma lah. Tuan-tuan, makanan topik kedua. Makanan yang penting halal. Masa saya di sekolah dulu, dia kata jangan makan Maggi, makan Maggi jadi tak cerdik. Tapi di belakang-belakang tu kita makan juga Maggi, budak-budak. Sampai lah ni pun boring-boring malam-malam makan Maggi Cup. Bukan itu persoalannya. Apa yang ingin saya katakan di sini, tuan-tuan dan puan sekalian, bagaimana apa yang Nabi SAW buat sehingga mampu membina generasi-generasi yang teguh iman mereka, yang mampu membentuk akhlak dan tindak tanduk mereka. Orang pada hari ini bercakap tentang integriti, bercakap tentang akhlak, bercakap tentang bahayanya rasuah, bercakap tentang korupsi, bercakap tentang sikap rempit, gejala sosial di luar sana dan berbagai lagi isu-isu semasa, isu-isu harian yang berlaku. Orang terlupa, bukan kata semua terlupa, tapi dilihat realitinya kebanyakannya mengambil remeh dan memandang enteng persoalan akidah. Bagi mereka akidah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, selesai, tutup. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Nabi SAW ketika diutuskan di Makkatul Mukarramah, dilantik, ditabal menjadi Nabi dan Rasul dalam usia 40 tahun. Setelah bersama-sama melihat masyarakat Arab yang rosak akhlak mereka, sehingga mereka digelar sebagai jahiliyah. Bahkan Nabi SAW tidak membenarkan penggunaan perkataan jahiliyah selain daripada perkataan jahiliyah itu ditumpukan ataupun dikhususkan bagi masyarakat Arab di zaman Nabi saja. Zaman kita tak boleh panggil ini apa ni, jahiliyah ni, tak boleh. Ia khusus untuk Arab di zaman Nabi SAW. Zaman jahiliyah telah berakhir. Cuma yang ada ciri-ciri jahiliyah. Ciri-ciri duk ada, sikap tu duk ada. Tapi jahiliyah secara bertepatan bersamaan dengan Arab jahiliyah di zaman Nabi tak ada dah. Mana ada, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, orang pada hari ini jahat lagu mana pun, jahat macam mana pun, perangai teruk, pencuri, perompak, dia tak akan main curah najis di belakang kita ketika kita salat. Ada orang buat? Tak ada. Tak ada. Adakah ketika kita berdakwah ni ada duduk di luar sana, duduk bersiul, buat suara bising, bu bagi bising bagi orang tak dengar ceramah? Ada apa? Tak ada. Adakah orang yang cuba mempraktikkan Islam ditangkap di luar sana, disiksa dia, diletakkan batu di atas badannya atau dibunuh ahli keluarganya? Zaman kita tak ada. Adakah pendakwa-pendakwa pada hari ini apabila membaca Al-Quran, menyampaikan hadis-hadis Nabi SAW, tuan-tuan dan puan sekalian, dipanggil sebagai penyair gila, ayat apa ni baca ni ayat syair yang gila? Tak ada. Adakah kita dihalau, pendakwa-pendakwa yang cuba sampaikan Islam dihalau keluar daripada negaranya sendiri, tempat kelahirannya sendiri, diugut dengan pelbagai ugutan, bunuh dan sebagainya? Tak ada. Tuan-tuan dan puan sekalian, sebab tu zaman sekarang, Allah itu bukan jatuh terlanggar. Saya kata ambil semangat terbang ambil pinggan-pinggan. Saya nak kata di sini, zaman sekarang berbeza dengan zaman dulu. Ciri-ciri ada. Tapi macam mana Nabi lakukan perubahan yang begitu dahsyat bagi masyarakat yang sedemikian rupa sifatnya? Bayangkan ketika Nabi diutuskan, Paulus dalam keadaan telanjang. Arak, judi, perempuan, gejala sosial, rasuah, riba, semua dalam masyarakat Arab tu ada. Jahiliyah pada ketika tu lengkap, full spek orang ada. Kira kalau kereta tu beli siap ada sport rim semua sekali lah. Full. Tuan-tuan dan puan sekalian, pendekatan Nabi SAW setelah turun daripada Gua Hira, setelah menerima firman Allah Subhanahu Wa Taala yang kedua setelah surah Al-Alaq, iaitu ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Maksudnya, wahai orang yang sedang berselimut, bangkitlah dan berilah peringatan, dan pakaianmu, penampilanmu, sucikanlah dia. Kesucian para ulama tafsir, antaranya Al-Imam Ibnu Kathir, bahaskan yang diertikan dengan sucikan pakaianmu bererti sucikan akhlakmu dan sucikan jiwamu. Kena bersih nak keluar pergi berdakwah, nak sampaikan teguran, nak sampaikan amanah yang Allah Subhanahu Wa Taala amanahkan. Wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa rabbaka fakabbir. Sebelum itu, dan demi Tuhanmu dan agungkanlah dia, kemudian baru suci jiwa. Agungkan Tuhan dulu, kemudian sucikan jiwa. Dan berhala-berhala itu, jauhilah diri daripada berhala-berhala itu, pulaulah ia, tinggalkanlah ia. Apabila Nabi menerima perintah ini, Nabi memulakan dakwahnya setelah Nabi bertemu dengan Waraqah ibn Naufal, seperti yang dinukilkan di dalam Sahih Al-Imam Al-Bukhari, bagaimana Khadijah isteri Nabi radhiyallahu anha bawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan Waraqah ibn Naufal. Waraqah ibn Naufal lantas menceritakan, memaklumkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawasanya apa yang berlaku kepada engkau wahai Muhammad sama seperti apa yang berlaku ke atas Musa. Musa didatangi oleh namus. Namus, bukan jamus. Jamus itu rebau. Namus ini dijelaskan oleh ulama-ulama hadis, antaranya Ibnu Hajar Al-Asqalani, namus di situ adalah Jibril, malaikat yang datang memberikan wahyu, sama seperti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi bila mendengar apa yang dikemukakan oleh Waraqah ibn Naufal, tenang hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beberapa lama selepas itu datang turun wahyu, perintah agar Nabi keluar berdakwah. Tuan-tuan, Nabi nak sampaikan apa? Dalam keadaan tawaf bertelanjang, Nabi pitegur berkenaan dengan aurat dulu ke? Nabi pitegur pasal isu riba dulu ke? Nabi tegur mereka tentang isu keruntuhan moral mereka, arak, judi dan sebagainya ke? Nabi tak reda perbuatan-perbuatan tersebut. Bahkan Nabi SAW, Allah SWT bebaskan Nabi daripada melakukan perkara-perkara seperti itu daripada kecil lagi. Nabi tak pernah buat, Nabi tak pernah terlibat, Nabi tak pernah reda. Sebab itu Nabi beruzlah, mengasingkan diri di gua Hira, kerana Nabi tak boleh hidup dalam keadaan seperti itu. Jadi bila Nabi dapat wahyu, apa yang Nabi buat? Tuan-tuan dan puan sekalian, Nabi sampaikan akidah. Nabi seru manusia agar menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi seru manusia agar menjauhkan diri daripada syirik. Nabi seru manusia agar beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu sahaja. Dan dakwah tersebut berlangsung 13 tahun Nabi berada di Mekah. 13 tahun Nabi berada di Mekah. Pensyariatan salat di penghujung sebelum penghijrahan Nabi sallallahu alaihi wasallam. 10 tahun yang pertama Nabi memberi keutamaan, memberi fokus kepada menetapkan dan meneguhkan akidah para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Pentarbihan Nabi mudah, simple. Tak payah-payah. Datang Dhimad Al-Azdi, contohnya Dhimad Al-Azdi di antara yang terawal memeluk agama Islam, yang mana beliau terkenal sebagai seorang Tok Bongo. Jadi Tok Bongo ahli nujum. Dia tuan-tuan dan puan sekalian, ini cerita lah. Dhimad Al-Azdi ni ataupun realitinya, kalau seseorang tu, kalau seseorang doktor ke Tok Bongo kan, kalau dia nak popular cepat, dia kena berubat orang yang popular, baru dia top, baru dia terkenal. Jadi Tok Bomo dia bagi ubat Perdana Menteri ke, lepas tu dia popular. Duduk sat saja dia akan ada pusat perubatan dia sendiri, contoh. Sebab apa? Sebab dia melakukan perubatan kepada orang yang terkenal. Dhimad Al-Azdi juga dia nak popular. Jadi bila dia mendengar ada seorang lelaki gila di Makkahul Mukarramah yang mana mengaku menjadi Nabi, membaca syair-syair gila. Tuan-tuan, Arab ni dia panggil syair gila. Pasal apa? Sebab Allah Subhanahu wa ta'ala berikan mukjizat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berupa Al-Quran. Al-Quran Karim adalah mukjizat Nabi. Antara mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab masyarakat Arab pada ketika itu meminati syair. Mereka sangat suka bersyair. Sebelum kelahiran Nabi SAW lagi, masyarakat Arab ni mereka selalu melakukan pertandingan syair. Syair siapa yang terbaik akan digantung di Kaabah. Sebab itu ada keluar buku kitab Mu'allaqat Sab'a, 7 syair yang terkenal yang digantung di Kaabah. Ini zaman sebelum Nabi ni sallallahu alaihi wasallam. Jadi cara dia Allah Subhanahu wa taala nak sesuaikan dengan minat masyarakat Arab adalah datangkan seorang rasul yang membawa perkataan-perkataan yang mustahil direka cipta oleh manusia. Tak ada siapa mampu buat ayat Quran. Allah Subhanahu wa taala mencabar beberapa kali di dalam Al-Quran. Allah cabar hampa buat satu surah, tak boleh buat. Hampa buat 10 ayat, tak boleh buat. Hampa buat satu ayat macam Quran, tak boleh. Bahkan ada usaha untuk mencipta surah di dalam Al-Quran. Mereka cuba cipta surah Al-Fil, surah gajah, tentera bergajah. Kita dah baca alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Itu kisah pasal bagaimana Abraha seram, bagaimana Allah Subhanahu wa taala datangkan burung ababil yang mana membawa batu-batu daripada neraka, dijatuhkan, digugurkan ke atas tentera bergajah Abraha. Itu yang kita baca dalam sejarah, bahkan itu yang diberitakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, datang orang buat surah Al-Fil, dia kata apa? Al-Fil, Mal-Fil, wa ma adraka mal-Fil. Gajah, apa itu gajah? Apa yang kamu tahu pasal gajah? Lepas tu dia cerita gajah ada belalai satu, ada gading dua. Lepas tak boleh buat macam Quran. Jadi bahasa tu orang tahu, bukan bahasa Al-Quran. Jadi sebab tu masyarakat Arab bila mendengar apa yang Nabi SAW sampaikan, mereka terpinga-pinga. Bayangkan bila mereka mendengar perkataan seperti Alif Lam Mim Sad Kaf Ha Ya Ain Sad. Apa dia kan? Tengah-tengah daripada bersembang, tiba-tiba mereka mendengar launan tersebut. Alif Lam Ra Yasin Taha. Apa dia? Maka mereka akan mula memberi tumpuan. Kemudian datang selepasnya kalimah-kalimah yang indah, bukan kalimah manusia. Ia merupakan kalamullah Azza wa Jal, yang Allah Subhanahu wa taala turunkan, yang tidak ada sesiapa pun mampu mendatangkan kalimah seumpama itu. Kerana itu antara kelebihan Nabi kita adalah ummi, iaitu tidak tahu membaca dan tidak tahu menulis. Bukan ummi bila orang kata oh tak tahu baca, tak tahu tulis, tak celik dah. Dalam keadaan Nabi SAW tak tahu baca dan tak tahu menulis, tetapi perkataan-perkataan yang keluar dari lisan Nabi SAW tidak mampu dicipta oleh sesiapa pun, tidak mampu ditiru, digubah oleh sesiapa pun. Sebab tu orang Arab tak ada alasan. Kalau Nabi terkenal sebagai penyaja, penyair, berbahasa, sastrawan Arab yang hebat, mesti orang akan kata hang buat sendiri. Tapi orang semua tahu kata Nabi itu ummi, tak boleh baca, tak boleh tulis. Maka sudah semestinya perkataan yang Allah Subhanahu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan, bukan ciptaan baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu masyarakat Arab jahiliah pada ketika itu bila Nabi sampaikan wahyu, apa mereka buat? Mereka duduk di belakang, mereka menjerit, bising, buba bising. Pasal apa? Pasal tak mau bagi orang dengar. Bila orang dengar perkataan Nabi, orang akan tertarik dengan bahasa yang indah. Jadi Dimad Al-Azdi ni tadi, kisah kembali balik cerita Tok Umar tadi ni, Dimad Al-Azdi bila dia dengar kata ada seorang lelaki penyair gila, dia kata elok lelaki ni terkenal. Dulu orang panggil dia Al-Amin, orang yang sangat amanah, dikenali dalam masyarakat Arab. Maka dia pun pergi, dia bertemu dengan Nabi SAW, nak ubat Nabi, nak ubat. Dia kata mai aku ubat kau. Maka dia kata kepada Nabi, sebut apa yang kau sampaikan kepada manusia. Maka Nabi SAW pun bersabda, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina, may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Itu Nabi baca. Apa maksud dia? Sesungguhnya segala puji adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Segala pujian adalah untuk Allah Subhanahu wa taala. Kami memujinya, nahmaduhu, dan kami memohon pertolongan daripadanya, dan kami memohon pengampunan hanya daripadanya, dan kami memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala daripada keburukan-keburukan diri kami dan keburukan-keburukan amal perbuatan kami. Dan barang siapa yang Allah Subhanahu wa taala berikan petunjuk, tidak akan ada sesiapa pun mampu menyesatkannya. Dan barang siapa yang Allah Subhanahu wa taala sesatkannya, tidak akan ada sesiapa pun yang mampu memberi petunjuk kepadanya. Dan sesungguhnya aku bersaksi, tidak ada Tuhan yang berhak disembah dengan benar kecuali Allah Subhanahu wa taala, dan sesungguhnya aku bersaksi bahawasanya Muhammad itu pesuruh Allah. Lepas-lepas dia dengar perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Dimad Al-Azdi, wallahi سمعت قول الشعراء وسمعت قول الكهان. Demi Allah, aku telah mendengar perkataan-perkataan penyair-penyair Arab yang hebat, dan juga aku telah mendengar perkataan-perkataan tok bomo, ahli nujum, tok dukun yang hebat. Ma sami'tu bimithli haula'il kalimat. Aku tak pernah dengar seperti perkataan-perkataan yang engkau sebutkan ini. Dia tak pernah dengar. Inilah perkataan Nabi SAW menyuruh manusia kepada mengesahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Lantas dia berkata, ta'al ubayi'uka lil Islam, mah sini, aku nak bay'ah kepada hang untuk memeluk agama Islam. Terima terus, mudah, senang perkataan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ungkapkan. Tuan-tuan dan puan sekalian, kalau Nabi duk cerita pasal bersunat je noh, tak ada siapa masuk Islam betul tu. Tapi masa tu dalam keadaan masyarakat Arab memang telah menjadi satu tradisi mereka, daripada kecil mereka telah disunatkan. Kita ni ada berlaku di satu tempat orang nak masuk Islam, tuan-tuan dan puan sekalian, main nak masuk Islam, tanya, "Sunat tak sunat lagi. Balik sunat tu." Tuan-tuan, kadang-kadang perkara tersebut menyebabkan orang merasa, apa ni? Yang penting esahkan Allah dulu, yang penting kalimah syahadah dulu, yang penting tauhid dulu, yang penting orang nak dekat dengan Islam, tarik dia. Bukan kita bagi susah kepada dia, bukan menyusahkan dia, bukan menidakkan usaha dia. Ini sebuah sikap-sikap yang sebenarnya menjauhkan orang daripada Islam itu sendiri. Datang Abu Dhar Al-Ghifari juga kepada Nabi SAW nak peluk Islam. Buat siasatan, hantar dulu resmi polisnya, hantar adik dia buat siasatan, siapa tu Muhammad. Adik dia pergi cek dulu, sebab dia bukan daripada perkampungan Nabi SAW, tak, dia bukan duduk di Mekah, dia duduk di tempat lain. Dia hantar dulu keluarga dia, adik dia mensiasat, cek dulu apa Muhammad ni, siapa dia pengikut dia, macam mana keadaan dia. Adik dia balik cerita dekat dia di kampung dia, keluarga dia pun ni keluarga ketua masyarakat yang dihormati dalam masyarakat. Maka kata Abu Dhar Al-Ghifari, bila adik dia cerita Muhammad ni perilaku dia baik, akhlak dia bagus, pendekatan dia baik, pengikut dia makin bertambah, dia seru manusia melakukan perkara-perkara yang baik, akhlak yang baik, dan sebenarnya semua benda baik. Maka Abu Dhar kata, kalau lagu ni aku kena pergi. Dia pergi cari Nabi 2-3 kali, masuk keluar masjid. Diperhatikan oleh Ali bin Abi Talib pada ketika itu. Maka Ali bin Abi Talib membawa Abu Dhar Al-Ghifari bertemu dengan Nabi SAW, lantas dia memeluk Islam. Tuan-tuan dan puan sekalian, jadi kita bercerita pasal akidah, kita bercerita bagaimana ketika mana Nabi SAW berada di Makkahul Mukarramah, mereka yang memeluk Islam sebenarnya bukan didedahkan terlebih dahulu dengan isu-isu hukum hakam. Sebaliknya, hasil daripada perwatakan Nabi SAW, hasil daripada apa yang Nabi sampaikan, iaitu menyuruh manusia mengesahkan Allah Subhanahu Wa Taala, maka Nabi telah mencipta satu kejayaan yang besar, sehingga mereka sanggup bersama-sama dengan Nabi SAW, sanggup bersama-sama hidup dan mati bersama-sama dengan Nabi. Abdurrahman ibn Auf tinggalkan harta kekayaannya di Makkahul Mukarramah, hijrah bersama-sama dengan Nabi SAW ke Madinatul Munawwarah dalam keadaan tak ada apa. Kalau orang Terengganu kata skepeng habut, tak ada, tak ada benda, tak ada apa. Sampai-sampai di Madinatul Munawwarah, tuan-tuan dan puan sekalian, apabila Nabi SAW persaudarakan, ataupun disebut sebagai majlis ta'akhi atau mu'akhah, Nabi persaudarakan antara Ahlul Madinah dengan Al-Ansar dan juga Al-Muhajirun, orang yang berhijrah bersama-sama dengan Nabi dan juga penduduk Madinah, iaitu Al-Ansar. Saudarakan mereka. Abdurrahman bin Auf ditawarkan oleh saudaranya, ambil, aku ada harta aku banyak sekian-sekian, ambil separuh daripadanya untuk kamu hidup. Isteri aku ada 4 orang, pilih seorang. Pilih. Bukan dia tengok 4 orang tu dia bagi yang, ialah dia bagi yang lama-lama agak, tak ada. Suruh pilih. Ini saya cerita sejarah benar yang berlaku dalam Islam. Bukan nak cerita bab poligami ke tak. Saya nak ceritakan di sini tuan-tuan dan puan sekalian, bagaimana sikap persaudaraan yang berlaku atas dasar agama, atas dasar akidah yang benar, sehingga pengorbanan yang sangat besar yang mustahil boleh dilakukan oleh sesiapa pun yang berada di atas muka bumi pada hari ini. Siapa nak bagi isteri dia ke orang? Tak ada. pengorbanan yang sukar saya katakan dilakukan, tapi hasil akidah. Tuan-tuan dan puan sekalian, pensyariatan salat secara detailnya, pensyariatan zakat, pensyariatan puasa, pensyariatan ibadat haji umrah, kebanyakannya di Madinatul Munawwarah. Pengharapan Allah di Madinatul Munawwarah, bukan di Makkahul Mukarramah. Sebab itu kata Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, apabila Allah itu diharamkan, Madinah itu dibanjiri dengan air, dibanjiri dengan khamar. Pasal apa? Pasal para sahabat terus pecahkan buyung, pecahkan buyung, hijab menutup aurat bagi wanita di Madinatul Munawwarah. Turun pensyariatan ayat hijab, pensyariatan menutup aurat bagi para wanita. Tarik cadar-cadar ataupun tirai-tirai, langsir-langsir di rumah mereka, tutup tu. Mengapa perkara seperti ini boleh berlaku? Ini menunjukkan bahawasanya dengan akidah yang benar, ia akan membentuk satu sikap yang benar, ia akan membentuk satu tindakan yang benar, ia akan membentuk satu ketaatan kepada agama. Konsep dia mudah. Kita ada ketua polis Selangor katakan, ini bos bagi yang bekerja, beliau adalah bos, beliau adalah majikan, di mana kita memberikan ketaatan. Bos nak macam ni, okey kita buat, no question. Pasal kita mempercayai dia punya kedudukan dia, pasal kita mempercayai ini portfolio dan ini kerja dia, dan dia berhak untuk suruh kita. Adapun kerja kita macam ni, kerja kita adalah mentaati dia. Tetapi adakah kita pada hari ini memahami portfolio kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala? Portfolio kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala, apa kita buat? Akidah kita, apa yang kita belajar tentang akidah kita, apa yang kita tahu tentang Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang kita tahu tentang agamanya, apa yang kita tahu tentang pensyariatannya. Tuan-tuan dan puan, saya sungguh kagum pada hari ini masyarakat mula agresif dalam mempelajari agama. Kelas-kelas agama banyak sekarang. Ini saya difahamkan oleh Tuan Haji sebentar tadi, saya usaha surau Khalid bin Walid ni aktif sejak 15 tahun dulu dengan program-program dan sebagainya. Alhamdulillah, bukan kata orang dulu tak kurang aktif, tak belajar, dah mereka belajar. Tapi dalam keadaan kita katakan sekarang, anak-anak muda ni makin tersasar, makin pergi kepada perkara-perkara yang lain, mendahulukan duniawi daripada ukhrawinya. Agama itu diinstitusikan, agama itu dijadikan. Nak mengaji agama, masuk tempat ni. Nak mengaji agama, pergi sekolah agama. Nak mengaji agama, pergi universiti Islam. Jadi agama itu dia tak dibudayakan, dia diinstitusikan, diasingkan daripada kehidupan. Seolah-olah bahawasanya kalau orang tak mengaji agama, dia tak perlu bersikap seperti orang yang ada agama. Seolah-olah. Pasal apa? Pasal aku tak apa. Ini perkataan yang biasa kita dengar. Aku tak apa, aku bukan ustaz. Kami ni bukan ustaz, kami tak apa ustaz, kami boleh buat. Kami bukan ustaz. Tuan-tuan dan puan sekalian, kita akan berhujah di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Adakah hujah tersebut kita akan sampaikan di hadapan Allah? Tuhan, aku bukan ustaz. Tuan-tuan, kita takkan ditanya perkara tersebut. Kita akan ditanya apa amalan yang kita lakukan dengan kudrat yang Allah berikan kepada kita. Di mana kesungguhan kita dalam menuntut ilmu? Sejauh mana kita mengenal Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang membuatkan kita mengikuti dan mencontohinya? Jadi sebab tu tuan-tuan dan puan sekalian, segala-galanya bermula daripada kepercayaan. Kita kena didik balik. Kita kena mula daripada balik, mendidik kepercayaan yang benar, akidah yang benar. Kalau orang kata ustaz, akidah tu kita mengaji apa? Tentang Allah. Kalau buka Al-Quran tuan-tuan dan puan sekalian, cerita tentang Allah Subhanahu Wa Taala banyak. Cerita sama ada cerita tentang kekuasaan Allah, perbuatan-perbuatan Allah, mencipta, mematikan, menghidupkan. Kemudian juga di dalam Al-Quran terdapat penceritaan tentang nama-nama Allah, tentang sifat-sifat Allah. Kita kenal ke nama-nama Allah? Ya Ustaz, kami tahu Asma'ul Husna. Apa yang kita faham tentang Asma'ul Husna? Sejauh mana kita manfaatkan Asma'ul Husna dalam doa permohonan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Tuan-tuan, kalau kita nak minta, nak minta bantuan daripada apa ni, ataupun sumbangan daripada menteri ke, Perdana Menteri ke, datuk-datuk ke, mana ke dan sebagainya, wakil rakyat ke, kita akan sebut nama dia bagi penuh. Yang berhormat ataupun yang mak berhormat Datuk Seri, Tan Sri, Tun ke apa ke. Pasal apa? Pasal kita mengharapkan sesuatu, panggil elok-elok lah. Jadi kita daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kita mengharapkan sesuatu daripada dia. Adakah kita menggunakan nama-nama dia? Sedangkan dia memerintah kita agar memanfaatkan nama-nama dia dalam berdoa kita kepada dia. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Bagi Allah Subhanahu Wa Taala tu nama-nama yang indah lagi cantik, maka mohonlah kamu, berdoalah kamu dengan nama-nama tersebut kepadanya. Doa macam mana nak doa? Nama Allah Subhanahu Wa Taala banyak. Kita kenal ke Allah Subhanahu Wa Taala? Macam saya katalah dekat kuliah-kuliah sebelum ni, tuan-tuan sekalian, saya pernah sebut. Saya kata nama Allah Ar-Rahman. Ar-Rahman yang bermaksud yang maha, yang maha pemurah. Ar-Rahman, Ar-Rahim, yang maha pengasih. Tuan-tuan dan sekalian, itu nama Allah. Allah nama dia Rahman, pemurah, pengasih. Ar-Rahim, dia bersifat dengan sifat pemurah lagi pengasih. Kita pula ada nama Rahman. Minta maaf mas, saya bagi contoh saja. Kalau siapa ada nama Rahman di sini, saya minta maaf. Saya bagi contoh. Berapa ramai Rahman di penjara Kajang? Yakni nama kita Rahman, tapi belum tentu kita bersifat dengan sifat Rahman. Nama kita mungkin Rahim, tapi kita belum tentu bersifat dengan sifat Rahim. Tapi Allah, nama dia Rahman, nama dia Rahim, dia pasti bersifat dengan sifat Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Jadi bila kita kenai sifat-sifat ni, oh lah betul, maka pergantungan kita tu, kita akan memutlakkan pergantungan kita kepada Allah, menjadikan kita insan yang bertawakal, menjadikan kita insan yang redha, menjadikan kita insan yang sentiasa mensyukuri nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, menjadikan kita insan yang sentiasa takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang kita mahu, hasil kepercayaan. Sekarang ni orang lebih kenal tuan-tuan dan puan sekalian, dia punya hamster daripada Tuhan dia. Dia lebih kenal dia punya iguana daripada Tuhan dia. Dia lebih kenal dia punya kucing, pets. Pet semua ni, haiwan-haiwan peliharaan ni, daripada Tuhan dia. Dia tahu kucing dia sakit bila, kucing dia marah bila, kucing dia senak perut bila, kucing dia batuk bila, demam bila. Dia tahu. Tapi tentang Tuhan dia, sejauh mana kenal? Kalau kita tak kenal Allah Subhanahu Wa Taala, macam mana ia akan memberi kesan, membentuk kita, membentuk akidah kita, menjadikan kita seorang yang kuat rohani dan jasmani. Tuan-tuan dan puan sekalian, begitu juga dalam Al-Quran. Kalau kita buka cerita-cerita tentang Allah di dalam Al-Quran, selain daripada menceritakan nama-nama dan sifat-sifatnya, juga menceritakan tentang perintah agar beribadah kepadanya. Ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itu perintah. Sebab tu kalau kita tengok, apabila sebahagian daripada manusia yang terpengaruh dengan dunia, yakni mendahulukan dunia daripada agamanya, dilihat mereka seolah-olah beriman, dunia memberikan segala-galanya bagi mereka. Berbeza dengan sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in. Pasal apa duk tak duk nak pergi duk tinggal kampung halaman, nak pergi duk tinggal harta benda di Makkahul Mukarramah, nak pergi tinggal semua, nak pergi ikut Muhammad. Apa pasal? Awak duk tak duk nak pergi duk perang, duduk di rumah elok-elok, tak apa, tak ada masalah, tak luka, tak terbunuh, tak disakiti. Tuan-tuan, pasal iman, pasal percaya. Seperti kisah yang saya bacakan di awal tadi, Umair Ibnul Hamam dengar saja seruan Nabi ajak ke syurga. Syurga nampak ke tak? Boleh rasa ke tak? Berapa ramai pada hari ini ustaz-ustaz mengajak, kalau kita buat macam ni kita masuk syurga. Apa kita feel tentang syurga? Feel good? Apa kita feel? Bila sebut, kalau kita buat amalan ini kita masuk syurga, kita buat amalan ini kita masuk syurga. Seolah-olah perkataan syurga tu bukan masalah ustaz, masalah kita yang mendengar. Dia dah jadi satu benda. Tuan-tuan, kalau sekiranya orang buat baik tum jatuh syurga, masuk tu dalam tu ramai orang buat baik. Kalau neraka, kalau buat jahat tum kilat panah mati terus. Orang takkan buat jahat atas muka bumi. Tapi sebenarnya kita atas muka bumi pada hari ini kita diuji. Kita duduk dalam imtihan, dalam ujian. Ujian ini yang Allah sebut berulang kali di dalam Al-Quran. Antara yang selalu kita baca di dalam surah Al-Mulk. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dia menciptakan yang hidup dan yang mati untuk menguji siapakah daripada kalangan kalian semua yang terbaik amalannya. Kita hidup dalam ujian. Kadang-kala ada orang dia sangka, oh aku alhamdulillah aku tak diuji. Dia duk melihat ujian tu satu benda buruk saja, benda yang aksiden ke, benda tsunami ke, benda banjir ke. Tuan-tuan, Allah sebut di dalam surah Al-Anbiya, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Kami uji kamu dengan ujian yang baik dan buruk. Kesenangan juga merupakan ujian. Kerana itu para sahabat berkata, sesungguhnya usibna bid-dharra sabirna wa usibna bis-sarra falam nasbir. Kami diuji dengan kemudaratan, kesusahan, kepayahan. Kami mampu sabar. Tapi bila kami diuji dengan kesenangan, ketenangan, keamanan, kami tak mampu sabar. Sebab itu manusia ramai yang tercicir apabila dia hidup senang. Bukan semua, saya katakan dia mudah terdedah dengan tercicir kalau sekiranya dia menjauhkan dirinya daripada agama, kalau sekiranya dia menjauhkan dirinya daripada ilmu. So bagaimana tuan-tuan dan puan-puan, kita nak pastikan akidah kita benar yang mampu membentuk tindakan yang benar. Kita buat macam ni, seolah-olah macam orang dulu, sebahagian orang ataupun budak-budak, anak-anak kita pada hari ni sebahagiannya percaya hantu. Bila percaya hantu apa dia buat? Oh tak berani pergi beliak, takut pak, mai teman sah. Ni sampai umur, ada seorang kawan lah, ni sampai sekarang ni dah umur kat 20-an dah, dah dekat nak masuk 30 dah. Bini teman dia beriak lagi, tak berani dia memang daripada dulu memang jenis takut. Daripada sekolah kita pun memang jenis terketak dengan orang, takut, penakut baik. Tuan-tuan dan puan sekalian, kepercayaan tu pada benda-benda mistik ni, benda-benda yang sebenarnya hantu ni, hantu main pocong ke, hantu ni version dia ikut budaya. Mana orang jumpa hantu pocong dekat USA, Los Angeles, dekat Hollywood orang jumpa Dracula tak main kat LCC. Macam tu juga tuyul, mana ada tuyul orang jumpa tuan-tuan dan puan sekalian duduk berjalan dekat Paris? Tak ada tuyul orang jumpa kat kampung kita. Jadi dia hantu dia ikut budaya, nama-nama tu dia ikut budaya. Setan tu ada, memang ada. Jin tu ada, memang ada. Apa yang saya nak cerita ni, bila orang percaya, contoh kalau orang percaya pada tuyul contohnya, dia akan praktikkan amalan-amalan untuk nak hindar diri daripada tuyul, seperti mana yang diajak kepada dia. Oh tuyul curi duit aku duk hilang ni, pi jumpa Tok Bomo A, Tok Bomo B, Tok Bomo C, dia berkata kena buat macam ni, kena buat macam ni. Dia taat semua kan, betul tak? Mengapa dia taat? Sebab dia percaya, sebab dia ada akidah kepercayaan. Jadi kita naklah ni pindahkan benda tu tak perlu kita ikut pun, bahkan haram kita ikut, bahkan boleh menjadikan kita syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pindahkan apa hak buat ni kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lah ni aku percaya kat Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau orang percaya pasal tuyul, dia kaji tuyul tu besar mana, kecil mana, lagu mana, hantu ni macam mana, sifat dia lagu mana, pi duk topo mata cerok. Orang suruh lari jauh daripada setan, kita pergi cari. Setan ni sebenarnya kita kena pergi jauh pada dia. Sebab tu kita duk baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, minta perlindungan kepada Allah agar jauh daripada setan-setan yang direjam ni. Bukan kita pergi cari dia, jangan pergi cari. Kita kita minta jauh, tuan-tuan dan puan sekalian. Jadi kepercayaan tersebut akan membentuk tindakan kita. Begitu juga kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita pastikan kepercayaan kita kepada Allah membentuk tindakan. Cuma bagaimana kita nak bina kepercayaan tersebut? Tak lain dan tidak bukan dengan ilmu. Dengan ilmu. Sebab tu saya kaitkan dengan apa yang saya katakan tadi, perkara antara perkara yang kita bimbangi adalah bila wujud usaha-usaha seolah-olah memisahkan antara agama dengan kehidupan. Agama tu diletakkan pada institusi, agama tu diletakkan pada program kuliah-kuliah, agama tu diletakkan pada tazkirah lepas maghrib, agama tu diletakkan pada sekolah tadika. Tadika banyak tadika Islam pada hari ini, tapi bila balik dalam rumah, mereka tak membudayakan agama dalam kehidupan mereka. Mereka tak berjalan keluar daripada rumah mereka. Aku seorang Muslim yang sedang berjalan keluar, aku seorang Muslim yang sedang memandu kereta, aku seorang Muslim yang sedang berpakaian, yang ingin berpakaian, aku seorang Muslim yang sedang bercakap, berkomunikasi, berinteraksi dengan manusia. Kalau kita membudayakan agama sampai ke tahap itu, dia takkan ada sikap orang ajak, maki hamun orang, cari keburukan orang, tuduh orang, fitnah orang. Dia takkan ada. Pasal setiap tindakan yang dia nak buat, aku ni seorang Muslim, Islam melarangku daripada perbuatan seperti itu. Ini kita nak. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, tak lain dan tidak bukan, ilmu adalah penyelesaian. Tak semestinya tuan-tuan pergi hantar anak, aku mesti hantar anak aku pergi sekolah agama. Tak semestinya sekolah agama. Sekiranya tuan-tuan dan puan sekalian didik anak-anak kita semua ni, bukan kita saja, semua masyarakat kita didik anak-anak di rumah dengan ilmu agama. Dekatkan mereka dengan agama mereka. Pilih belajar bidang apa pun. Mana boleh kita kata semua nak kena pergi mengaji pengkhususan agama semua. Siapa nak bina bangunan? Siapa nak jadi kontraktor? Siapa nak jadi engineer yang amanah? Siapa nak jadi arkitek yang amanah? Siapa nak jadi kontraktor yang amanah? Kalau tak dibekalkan dengan didikan agama yang sempurna. Sebab tu saya selalu guna perkataan Al-Imam Syafi'i juga adalah mahasiswa. Dalam keadaan tak ada universiti, dia bukan lepasan UM ke UUM ke UIA ke Universiti Al-Azhar ke Universiti Madinah ke mana-mana Universiti Oxford ke, tak. Dia bukan lepasan itu. Tak ada universiti, tak ada sekolah agama pun tak ada. Tapi bagaimana dia boleh menjadi seorang tokoh yang hebat dalam sejarah Islam? Ilmunya dimanfaatkan sampai ke hari ini dan selama-lamanya. Macam mana? Kita pada hari ini berapa ramai orang yang memegang ijazah PhD, doktor falsafah, hebat dalam bidang dia. Kita ada siapa manfaatkan? Mungkin ada orang, tapi adakah sama seperti kitab Al-Imam Syafi'i yang dimanfaatkan, ilmunya yang dimanfaatkan? Menunjukkan bahawasanya kejayaan ulama dulu, ilmuwan-ilmuwan Islam dulu, umat Islam dulu, mereka membudayakan agama dalam pendidikan anak-anak mereka dan dalam kehidupan dalam masyarakat. Budayakan agama, ilmu. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, bila bercakap tentang ilmu luas, kaedah, cara, adab menuntut ilmu, mungkin dari masa ke semasa, sekiranya kita berpeluang lagi bertemu, kita boleh bahaskan lagi tentang etika, adab, akhlak, kaedah dalam kita nak menghasilkan ilmu. Sebab kita nak ilmu, kita tak mahu dah bersembang. Kira nak mai kelas, kita nak syarat nak mai kelas ni, ustaz tu mesti lawak. Contoh, mesti duduk, mesti nak kena gelak. Kalau tak gelak, tak sedaman perut, oh tak boleh. Oh ustaz, boring lah, tak ni. Tuan-tuan tu saya kata kat kawan-kawan, kat sahabat-sahabat pemuda-pemuda kita ni. Masa kita belajar, saya belajar dulu di Saudi dalam Masjidin Nabawi, seorang syekh Al-Allamah Abdul Muhsin Al-Abbad, usia pun dah dekat 80 tahun. Mata pun dah tak nampak dah. Duduk atas kursi roda, orang tolak jamai. Duduk mengajar hadis. Hadis semua hafal, kutub sitah. Sahih Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, An-Nasa'i, Ibnu Majah. Hafal dalam kepala. Bukan hafal hadis saja, hafal dengan perawi sanad dah. Orang sebut saya nama perawi saya sekian, nama perawi Syu'bah bin Al-Hajjaj. Siapa dia Syu'bah, siapa dia tok guru dia, siapa dia anak murid dia, apa kata ulama terhadap dia. Hafal semua. Macam kabus. Duk. Tapi tuan-tuan dan puan sekalian, kalau dia memang mengajar di IPK ni lah, dia memang mengajar di surah Khalid Ibn Walid. Saya sendiri kalau duduk dalam kelas dia pun awal-awal tu terhidup, tersandak. Pasal apa? Surah قال Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innal hamdulillah." Nah, bila kutu semua dah. Kita kata kalau main debate ni memang kalah awal lagi. Tapi tuan-tuan dan puan sekalian, dia punya kelas tu lepas asap, dia kelas dia lepas maghrib. Tapi selepas asap tu dah orang dah letak meja-meja kecil seperti ni, letak penuh lah. Jangan piubah, tumbuk buat. Betul? Jangan ubah. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, pasal orang nak memetik ilmu. Jadi kita nak kena ubah budaya ni. Boleh bukan kita katakan mai tu kita nak bergelak semata-mata kerana nak melawak. Kita nak bekalkan ilmu. Konsisten ilmu. Berjenaka atau buat senda tu kadang-kadang kita ni lah. Sebab kita nak ubah daripada kita tarik-tarik kecil-kecil. Cerita pak panjang mak panjang ni sebelum tidur tu biasa. Sang kancil buruk makan cabai. Itu cerita biasa kita dengar sebelum kita tidur dulu. Jadi biasa dengar cerita. Jadi kita main kuliah agama pun nak dengar cerita. Ustaz tu tak ada cerita. Syekh nak baca Quran betul hadis Nabi. Quran hadis Nabi. Dia sampai lagi begitu. Jadi kita nak ubah tu persepsi tu, kita kena secara berperingkat agar suatu hari nanti kita berjaya melahirkan masyarakat yang benar-benar mencintai ilmu, benar-benar memberikan keutamaan kepada ilmu. Yang tu yang kita nak sebenarnya tuan-tuan sekalian. Kesedaran tu. Sebab ilmu ni, kehebatan ilmu ni Allah sebut di dalam Al-Quran. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah angkat kedudukan orang yang beriman dan kedudukan orang yang berilmu dengan darjat yang tinggi. Kemudian dalam ayat yang lain Allah berfirman, "Qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun?" Apakah sama? Katakanlah apakah sama orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Bahkan dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman meletakkan persaksian orang yang berilmu setaraf dengan persaksian malaikat, setaraf dengan persaksian Allah. Maksud persaksian kebenaran mereka. Kata Allah, "Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm." Allah bersaksi bahawasanya tidak ada Tuhan yang berhak disembah dengan benar melainkan Dia, dan persaksian tersebut diikuti oleh para malaikat dan orang-orang yang diberikan kepada mereka ilmu. Dahsyat kedudukan orang yang berilmu. Jadi kita nak tindakan kita, perbuatan kita, amalan kita, akidah kita secara khususnya dengan ilmu. Bila kita ada ilmu tuan-tuan dan puan sekalian, kata Nabi di dalam hadis, "May yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din." Sesiapa yang Allah Subhanahu wa taala inginkan kebaikan baginya, Allah akan fahamkan dia dengan agamanya. Berarti dia ada ilmu, faham agamanya. Kalau orang yang Allah tak mau kebaikan ke atasnya, Allah takkan bagi dia faham tentang agamanya. Jadi saya kira cukup di situ dulu tuan-tuan dan puan sekalian. Kembali kepada kita punya title di awal tadi, iaitu akidah yang murni mampu membentuk akhlak terpuji. Dan akidah yang murni yang perlu kita hasilkan tidak lain dan tidak bukan kecuali melalui ilmu. Wallahu a'lam. Sekiranya ada satu dua persoalan untuk kita kongsikan bersama sebelum kita berhenti, dipersilakan. Soalan tu panjang tu. Dia punya jawapan dia merangkumi pemimpin, merangkumi masyarakat, rakyat dan sebagainya. Ini ulama dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan sekalian, asasnya saya kira dia kembali kepada kesedaran sebenarnya. Kesedaran tentang tanggungjawab setiap orang yang diberikan tanggungjawab kepadanya. Tanggungjawab kita sebagai rakyat apa, tanggungjawab sebagai seorang ahli ilmu yang ada ilmu apa, dan tanggungjawab sebagai pemimpin tu apa. Sebab kata Nabi SAW di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabarani dengan sanad yang sahih, kata Nabi, la tadhhabu ad-dunya hatta yamlikuha Luka' ibn Luka' ataupun Luka' ibn Luka'. Tidak akan hancur dunia ini, pergi dunia ini, kecuali ia akan dimiliki oleh Luka' ibn Luka'. Sehingga dia dimiliki oleh Luka' bin Luka'. Siapa dia Luka' bin Luka' ni? Apa dia Luka'? Luka' ni bukan bahasa utara, Luka' ni bahasa Arab. Luka' Luka'un, maksudnya dunia takkan hancur, takkan musnah. Sehingga diperintah oleh Luka' bin Luka', diurus oleh Luka' bin Luka'. Luka' bin Luka' inilah yang akan menyebabkan kehancuran dunia, yang akan menyebabkan kemusnahan dunia. Kata Al-Imam Ibn Al-Athir menjelaskan pengertian Luka' ibn Luka', kata dia, perkataan Luka' dalam bahasa Arab merujuk kepada al-hamq wal-dham, merujuk kepada kebodohan dan perkara yang tercela, keji. Maksudnya dunia ni dia akan berlalu, akan hancur musnah kalau diurus tadbir oleh orang yang bodoh dan keji. Jadi ini asas dia, tuan-tuan dan puan sekalian. Jadi bila kita kata orang yang bodoh ni bodoh, bodoh banyak luas maksudnya. Bodoh dalam bab apa? Kalau bodoh dalam bab ekonomi, bodoh dalam bab pentadbiran, bodoh dalam bab agama, macam-macam kebodohan dia tu. Cuma bila kita bercakap dalam konteks agama secara khususnya, tuan-tuan, adakah syarat pemimpin itu ketua negara mesti ulama? Tak. Tidak pernah ada mana-mana syarat dalam Al-Quran ataupun As-Sunnah, syarat nak jadi ketua agama, ketua negara mesti ulama, tak pernah ada. Tapi Islam tu ada. Ada Islam baligh, berakal, dan syarat-syarat yang lain yang kita ketahui kuat. Buktinya apabila datang sahabat Nabi Abu Dzar Al-Ghifari yang kita sebut tadi, mai kepada Nabi SAW minta, ya Rasulullah, lantiklah aku bagi jadi aku jadi gubernur, ketua dan sebagainya. Apa kata Nabi? Innaka dha'if, engkau lemah. Abu Dzar Al-Ghifari merupakan sahabat Nabi yang sudah pasti ilmunya tinggi, kategori dia kategori lebih tinggi daripada ulama. Sahabat Nabi tak layak dibandingkan dengan siapa-siapa pun. Tapi Nabi tak bagi, pasal Nabi kata engkau dha'if, lemah. Ulama bincang, pasal apa Nabi sebut lemah? Lemah mungkin merujuk kepada dia ni tak tahu mentadbir, dia ni tak tahu mengurus. Ilmu ada. Jadi sebab tu perlu di sana satu kelompok yang berperanan membekalkan ilmu agama, nasihat-nasihat agama kepada pemerintah yang tak tahu, yang mungkin jahil pasal agama. Perlu ada kolaborasi, perlu ada kombinasi antara kedua-dua institusi ini, pemerintah yang mengurus kehidupan rakyat dan pemerintah yang mengurus agama rakyat. Kerana Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ketika dia tafsirkan firman Allah, atii'ur rasul atii'ullah wa atii'ur rasul wa ulil amri minkum, taatilah Allah dan taatilah Rasul, dan pemerintah-pemerintah di kalangan kamu. Kata beliau pemerintah ada dua, satu pemerintah yang mengurus urusan rakyat, satu lagi pemerintah yang mengurus agama rakyat, yakni merujuk kepada ulama. Perlu ada usaha sama, perlu ada kerjasama di antara kedua pihak. Kalau tak ada kerjasama, ulasan Al-Imam Ibn Al-Qayyim dalam Madarijus Salikin menjelaskan bahawasanya ulama dan juga umara ini memainkan peranan penting. Ulama dan pemerintah memainkan peranan penting dalam memastikan kestabilan sesuatu negara. Ada ulama saja tak ada pemerintah, kacau juga haru biru. Ada pemerintah tapi tak ada ulama pun haru biru. Jadi kedua-duanya mesti serasi. Itu ulama beragama. Begitu juga ulama pasal keselamatan. Bukan semua yang naik jadi pemerintah tu dia faham keselamatan, dia faham tentang isu-isu kita katakan tentang institusi keselamatan negara, polis ke, immigration ke, ataupun kita katakan lagi tentera ke. Bukan dia faham semua. Siapa nak bagi jelas kat dia? Ulama ketenteraan lah, ulama yang polis lah, ahli ilmu yang mana dia menguasai ilmu tersebut. Dalam bab agama, ya, ulama yang menguasai ilmu agama yang membantu memberikan penjelasan kepada pemerintah dari sudut pegangan agamanya. Jadi saya katakan di sini perkara yang berlaku pada hari ini, tuan-tuan dan puan sekalian. Apabila sikap sebahagian pihak mungkin mereka kurang ketengahkan agama secara langsung, bercakap tentang integriti, bercakap tentang perubahan, bercakap tentang transformasi, tetapi kalau tidak disertai dengan elemen-elemen Islam, Islam bercakap tentang transformasi 1400 tahun dulu. Nabi dah bercakap pasal tajdid, Nabi dah bercakap tentang transformasi, perubahan. Nabi dah cakap, kata Nabi SAW, setiap kepala 100 tahun akan datang orang, dilahirkan orang ataupun generasi yang mana mereka akan membawa satu yujadidulah amra diniha, membawa pembaharuan kepada agamanya. Membawa pembaharuan pada agama bukan berarti buat benda baru, dia mengembalikan semula kepada agama yang asal, yang Nabi SAW bawa, yang sahabat bawa, yang para ulama sampaikan kepada kita pada hari ini. Itu nak kembalikan semula tu. Jadi kita kena lalui proses tersebut. Kita pada hari ini lebih berbangga dengan Barat, contohi Barat. Memanglah Timur Tengah nak contohi macam mana, Arab pun bercobok. Ya, itu realitinya. Tapi kita masih ada ulama-ulama, ilmuwan-ilmuwan Islam ramai di Timur Tengah, ulama-ulama yang ikhlas dalam menyampaikan agama. Mereka-mereka ini sentiasa memberikan perkataan-perkataan yang baik untuk memastikan perubahan kehidupan manusia pada hari ini yang semakin hari semakin membimbangkan. Sebab manusia pada hari ini cintakan dunia dan takut mati, cinta dunia, takut mati, cinta dunia tak lain dan tak bukan cinta kepada wang ringgit, harta benda, kekayaan. Sebab itu Nabi dah cerca orang seperti ini. Kata Nabi, ta'isa abdud dinar wa abdud dirham, celakalah hamba kepada dinar dan hamba kepada dirham. Jadi hamba. Sebab itu dikhususkan satu surah untuk mereka, Al-Humazah, wailul likulli humazatil lumazah allazi jama'a malan wa addadah. Celakalah geng-geng pengumpat dan pencela. Apa ciri-cirinya? Tiap-tiap hari depa kerja kumpul duit dan duk kira. Allazi jama'a malan, kumpul harta, lepas tu duk kira. Bila kira tak cukup, mula mengata kat orang, dia tu aku tak dapat projek tu. Itu cerita dia, itu realitinya. Dan perkara ini yang perlu ditransformkan. Nak transformasi, tuan-tuan dan puan sekalian, kita fikirkan bagaimana nak transformkan akidah manusia, ibadah manusia, akhlak manusia. Ini yang perlu diberikan keutamaan. Saya pernah, masa saya di tempat kerja saya yang lama, saya pernah cakap isu apabila didatangkan orang yang bagi kursus training pasal senyum. Saya senyum. Dia bagi training dalam sejam dua. Saya kata kat dia, Islam ajak mudah, Islam tak payah ajak training senyum sampai sejam dua. Islam ajak ikhlas. Bila ikhlas tu dia akan main sendiri, senyum, ringan tulang, mudah tolong orang, semangat nak buat kerja. Islam bermula daripada asas. Tapi kurang orang memikirkan bagaimana nak modulkan apa yang Islam sampaikan dalam kehidupan. Jadi mereka banyak terima Stephen Covey punya buku 7 Habits. Apa yang Stephen Covey sebut dalam buku dia 7 Habits tu, semua ada dalam Islam. Di sini saya difahamkan ada ustaz kita mengajar Riyadhus Salihin, susunan Al-Imam An-Nawawi. Itu merupakan antara kitab yang terbaik untuk kita jadi rujukan, membentuk, membina masyarakat yang berintegriti. Sangat baik. Kena baca kitab ni. Dia kumpul hadis-hadis Nabi SAW pasal ikhlas, pasal sikap, pasal akhlak, pasal adab, semua sini. Kebanyakannya berada di situ. Jadi ini kita mampu menyelesaikan masalah kita, wallahu a'lam. Kalau banyak negara itu, ilmu yang ada di dalam hukum Islam. Mati apa? Hilang. Di Mesir negara Islam berkata ya saya bilang pemahaman anak-anak di Indonesia akidah hampir dulu bagaimana nak dapat jawapan tak jelas. Bismillah. Tadi saya faham soalan tadi tentang maksud ilmu tu. Ilmu ni kata seorang syekh ulama besar yang terkenal Syekh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin, beliau memberikan pengertian ilmu. Kata beliau maksud ilmu idraku syai' ala ma huwa alaih idrakan jazima, iaitu kita mengetahui tentang sesuatu perkara itu yang sesuai dengan hakikatnya dengan pengetahuan yang pasti. Tiga syarat. Contoh, bila kita kata kita tahu tentang salat, okey, satu, sesuai dengan hakikat salat yang diajar didik di dalam Islam dengan pengetahuan yang pasti. Kalau kod-kod mayang kalau aku tu aku rasa kod-kod yang tu dia tak jadi ilmu. Jadi pengetahuan dia mesti sesuai dengan hakikat. Kalau orang kata aku ada ilmu pasal solat, cuba solat tengok Allah Akbar, oh, yang tu bukan, tu Ultraman. Yang tu bukan ilmu sebab tak sesuai dengan hakikat solat. Dia mesti sesuai dengan hakikat solat. Orang kat tangan, oh macam tu, letak tangan macam ni, rokok macam ni, sujud macam, oh sesuai dengan hakikat solat. Pengetahuan kau ni kau ambil mana? Aku tak tahu, aku tengok orang kat surau Khalid mayang aku tu, ikut lah. Itu bukan ilmu lagi sebab dia tak tahu dengan pengetahuan yang pasti. Tapi bila kita tanya dia ambil mana? Oh ya, aku belajar, mai kuliah, mengaji apa semua, ini kitab dalam sebab ada hadis Nabi SAW semua dan sebagainya. Yang tu baru dia jadi ilmu. Jadi ini tuan-tuan dan puan sekalian erti ilmu yang sebenar. Jadi kita kata ilmu tahu sesuatu sesuai dengan hakikat perkara tersebut dengan pengetahuan yang pasti. Okey. Kemudian apa masalah, sebab apa yang berlaku orang tak beramal dengan ilmu? Apa yang berlaku ataupun kita katakan mengapa wujud pada hari ini orang berilmu ni tapi tak beramal dengan ilmu? Tuan-tuan dan puan sekalian, jawapannya sebab dia sendiri tak beramal. Siapa lagi boleh buat? Siapa lagi boleh bentuk? Dia sendiri tidak ada kesedaran untuk beramal, padanya tidak ada takwa. Sebab tu orang kata, wahai orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Wahai orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah. Apa itu takwa? Kata Ali bin Abi Talib radhiyallahu an, yang diertikan dengan takwa al-khawfu minal jalil wal 'amalu bit tanzil wal ridha bil qalil wal isti'dad li yaumir rahil. Takwa itu adalah lahirkan perasaan takut kepada Allah. Satu. Kedua, beramal dengan apa yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan. Ketiga, redha dengan apa yang Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan ke atas kita walaupun sedikit. Keempat, lakukan persediaan dan persiapan untuk hari kemudian. Tak takwa. Bila tak ada takwa, macam mana nak beramal dengan ilmu? Tak ada kepercayaan untuk hari akhirat, kurang percaya pada syurga, pada neraka. Kurang, bukan dia tak percaya, dia percaya tapi dia tak ada feel. Dia tak ada feel bila sebut neraka, bila sebut syurga. Cuba bayang tuan-tuan dan puan sekalian, Nabi bila baca mendengar ayat-ayat tentang syurga, ayat-ayat tentang neraka, meleleh air mata. Al-Quran, tuan-tuan dan puan sekalian, disebut ciri-ciri orang yang beriman. Gemetar hati mereka bila mereka mendengar nama Allah. Dengar nama Allah yang ketak hati, ketak, takut. Bila dibacakan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala kepada mereka, subhanallah, bertambah iman mereka. Kita lah ni, oh saya stres, Ustaz, stres. Oh stres, lepas tu buat apa? Dengar lagu Kitaro. Kitaro ni bunyi si, oh Allah, bahasa tenang, macam terbang. Oh tenang. Ni apa ni? Dia cari ketenangan bukan dengan cara syar'i. Sebab itu tuan-tuan dan puan sekalian, ilmu perlu disusuli dengan takwa. Bila ada takwa, baru amalan kita akan konsisten. Sebab itu wasiat Nabi SAW dalam hadis Irbad ibn Sariyah. Apa kata Nabi? usikum, bila diminta, bila sahabat minta, ya Rasulullah bagi wasiat. Sebab Nabi lepas daripada sembahyang subuh, Nabi menyampaikan beberapa perkataan seolah-olah, kata Irbad ibn Sariyah, ka'annaha mau'idhatun muwaddi', seperti perkataan perpisahan, macam nak berpisah lah dengan Nabi, macam Nabi nak wafat lah. Sahabat semua teriak benda lihat kata ni. Maka kata sahabat, ya Rasulullah, berikanlah wasiat kepada kami. Wasiat pertama, hak paling besar yang Nabi bagi, usikum bitaqwallah, aku wasiat kepada kamu agar bertakwa kepada Allah. Pasal apa? Pasal aku dah sampaikan kepada hampa semua ilmu, aku dah bagi semua dah. Takwa yang akan memastikan kalian beramal, takwa yang akan memastikan kalian konsisten dalam beramal. Itu lah. Sebenarnya kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar memberi petunjuk kepada kita. Mungkin faktor-faktor luaran, persekitaran yang tidak membina, itu juga kesan sampingan. Tetapi kita berbicara tentang diri kita sendiri, tanggungjawab diri kita untuk menjadi insan yang beramal. Kita tak boleh, kadang-kadang pertambahan sikit, kadang-kala orang kita bagi alasan, aku ditakdirkan seperti ini. Banyak orang bagi begitu. Orang kata pasal buat ni, tapi mukang ni, dah kaya melana dah ni, duk tukar sport ni BMW 18,000 setiap bulan depan, tukar pula sport ni lain. Tuan-tuan dan puan sekalian, dia kata Allah tak sampai semui. Tuan-tuan awak nak suruh Kaabah terbang dia panggil dia ni. Dia sakit, dia tahu pergi hospital nak pergi, pilih DEMC, Darul Ehsan Medical Center. Oh, tahu nak pergi Damansara specialist. Nak pergi sana, nak pergi pilih pantai. Oh, tak mau HKL, serabut orang-orang. Dia tahu pilih. Oh, jantung kena PIJN, ubat nak makan ubat ni, pandai pilih. Isteri nak pilih isteri lagu ni, kereta tayar nak tukar ni, nak bubuh dalam kereta ni, nak fikir nak bubuh sound system apa semua ni, tahu pilih. Pasal apa tentang agama dia tak mau pilih. Quran tu ada, Quran nak kira beli buat hantaran kahwin, mangsalah Quran. Kita kena ubah benda ni tentang masalah. Kita nak kesedaran kita tu, tawakal kita tu kadang-kadang dia serah ke Allah, seolah-olah Allah Subhanahu Wa Taala ni cipta hamba, lepas lagi tu nak bagi, tak nak bagi sudah dah. Kita perlu ada usaha. Sebab tu kita kena faham hadis Nabi betul-betul, bila Nabi sebut law annakum tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulih la khalaqakum mithla at-tayr taghdu khimasa wa taruhu bitana. Riwayat Ahmad. Maksudnya, kalau sekiranya kamu bertawakal kepada Allah dengan sebenar-benar tawakal, Allah akan ciptakan kamu seperti burung. Dia keluar dalam keadaan dia lapar dan dia pulang dalam keadaan dia kenyang. Tuan-tuan, burung bila dia keluar, bila dia terbang tu, bukan cacing masuk mulut, bukan ikan lompat, pum, masuk mulut, balik-balik kenyang. Tak, dia keluar, dia cari, dia ada strategi dia. Burung lam Allah bagi mata dia, nampak semua. Burung ni Allah bagi macam ni. Ni burung lam dengan kekuatan cengkaman, kuku dia dan sebagainya. Usaha dia cari. Macam tu juga kita di atas muka bumi sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala, kita berusaha dan kemudian kita bertawakal. Bukti dia lagi dalam hadis yang lain, sahabat Nabi datang kepada Nabi, ya Rasulullah, aqiluha wa atruk au atluquha. Tentang unta. Dia tanya Nabi, ya Rasulullah, aku nak ikat unta kemudian aku tinggal ke, ataupun aku tinggalkan terus tak baik kan? Apa kata Nabi SAW? Iqinha, ikat dia. Minta maaf, kata Nabi, kata dia di dalam hadis, ya Rasulullah, aqiluha wa atawakkal au atliquha wa atawakkal. Itu. Ya Rasulullah, aku nak ikat dia kemudian bertawakal, atau aku nak lepas dia, lepas tu aku bertawakal. Kata Nabi, i'qilha wa tawakkal, ikat dia kemudian bertawakal. Maksudnya Nabi meletakkan usaha. Tak boleh pergi menunggu kat airport, nak buat apa ni, duduk menunggu lama ni, 2-3 tahun nak menunggu. Macam apa? Tunggu nak pergi haji, kot-kot ada orang yang bagi, Allah turun lagi. Oi, mana boleh kau tu? Usaha, cari rezeki, berusaha. Itu ketetapan kita. Jadi untuk melakukan perubahan perlu kepada tindakan dan usaha datang daripada diri kita sendiri. Wallahu a'lam. Dan juga petunjuk dan hidayah daripada Allah. Saya kira tak ada apa dah. Kita berhenti di sini dulu. bila itu kurang, saya berkurau, saya mohon maaf tuan-tuan dan puan sekalian. Moga-moga apa yang kita beroleh pada malam ini dapat sama-sama kita manfaatkan dan sampaikan kepada saudara-saudara kita yang tidak dapat hadir pada malam ini. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.